Assalamualaikum, saya Cikgu Akmal, guru biologi anda dalam cikgutera.com. Sedu adalah satu tindakan luar kawal yang berlaku kepada diafragma yang terjadi kepada seseorang individu akibat makan terlampau pedas, dalam keadaan takut, baru bangun tidur, orang tepuk belakang. Perkara-perkara macam tu boleh menyebabkan sedu. Secara fisiologinya, ramai saintis tak tahu kenapa diafragma ni boleh mengecut secara tiba-tiba. Diafragma ialah satu otot yang memisahkan di antara bahagian toraks dan juga abdomen. Jadi, diafragma inilah yang akan mengecut dan mengendus, membantu untuk proses tarik dan hembus nafas. Dalam sedu pula, saraf frenik akan menghantar impuls ke pangkal otak dan pangkal otak akan mentafsirkan, menghantar semula mesej melalui saraf vagus supaya diafragma ini akan mengecut secara tiba-tiba tanpa dapat kita kawal. Ketika ini, udara akan masuk ke dalam salur pernafasan kita dan waktu inilah vocal cord ataupun peti suara kita yang dikenali sebagai glotis akan tertutup dengan sendirinya. Inilah yang akan menyebabkan bunyi hik terhasil. Sedu boleh berhenti dengan sendirinya dalam masa beberapa minit. Tetapi ada juga kes yang pernah berlarutan sehingga berminggu-minggu dan sejarah yang pernah dicatatkan, orang yang pernah mengalami sedu paling lama ialah 69 tahun. Lama tu. Apakah cara yang selalunya mereka lakukan untuk menghentikan sedu? Ideanya adalah untuk menghentikan mekanisme penghantaran mesej daripada saraf sphenic pergi ke otak yang menyebabkan pengecutan diafragma secara tiba-tiba itu. Jadi apa yang boleh kita lakukan antaranya ialah minum air, yang kedua ialah tahan nafas selama mungkin dan kemudian hembus. Selalunya bila saya minum air berhasil. So, itu je untuk hari ini. Nanti jumpa lagi kita akan datang. Bye.